skin though. This is the search in one of the six premises, and this is the result of the search in one of the six premises. So di dalam premis tersebut ini kami telah merampas tanah tersebut jumlah kotak yang mengandungi bag sebanyak 284 kotak dan jumlah baggage yang kita nampak tu sebanyak 72 bag, 72 bags altogether yang mengandungi wang, mengandungi wang berbagai jenis iaitu Malaysian, US dan macam-macam lagi. Dan kami juga telah dalam bag-bag tersebut juga telah mendapati mengandungi jewelry dan barang-barang kemas yang berharga.